Halo pemirsa Antonwin Channel ID, kembali lagi di Antonwin Channel ID. Tema kali ini membahas tentang ilusi alam Melayu Mahawangsa yang digagas atau yang diproklamirkan oleh negara Malaysia, di mana ilusi alam Melayu Mahawangsa menjadikan pusat peradaban Nusantara. Namun gagasan itu ditolak oleh seluruh rakyat Indonesia, di mana gagasan itu terlalu berhalusinasi. Di sisi lain, rakyat Malaysia tidak mencerminkan peradaban Nusantara. Justru mereka, para rakyat Malaysia, mengikuti peradaban negara-negara barat. Di video kali ini ada statement mantan Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad yang menyatakan bahwa negara Malaysia hanya milik orang Melayu. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Mana-mana negara pun mempunyai identitinya. Kalau kita kata ini negara Jerman, identitinya ialah Jerman. Bahasa Jerman, budaya Jerman dan sebagainya. Ada orang asing yang nak duduk di negeri Jerman. Mereka boleh jadi orang Jerman. Kalau mereka lupakan saja bahasa asal mereka dan terima bahasa Jerman sebagai bahasa ibunda mereka dan mereka berbudaya sama dengan orang Jerman. Tidak ada pengasingan ataupun identiti yang berlainan di antara pengasas Jerman dan orang yang kemudian datang untuk jadi orang Jerman. Di Malaysia juga begitu. Sebelum ada orang daripada China ataupun India datang ke Malaysia, ini dikenali sebagai tanah Melayu daripada 2000 tahun dahulu. Dikenali sebagai tanah Melayu. Ini identiti wilayah ini. Identiti Semenanjung ini ialah identiti Melayu. Dan orang Melayu lah yang berjuang untuk mencapai kemerdekaan. Dan mereka lah yang membentuk perlembagaan. Dan perlembagaan itu sebut dengan terang bahawa ini adalah tanah Melayu. Apa yang dicadangkan oleh mereka ialah ini bukan tanah Melayu, tapi tanah berbagai bangsa. Mana ada dalam perlembagaan tak disebut tentang ini adalah tanah berbilang bangsa. Yang disebut hanyalah ini tanah Melayu. Dan agama rasminya ialah agama Islam. Jadi semua ini sudah pun kita tentukan identiti penduduk di Semenanjung ini. Kalau ada orang lain nak jadi orang Melayu, boleh. Kita terima orang daripada India, kita terima orang daripada Arab, negara Arab. Mereka sudah masuk, tinggal di sini dan mereka sudah lupa bahasa asal mereka, guna bahasa Melayu, budaya Melayu. Dan kita terima mereka bulat-bulat sebagai orang Melayu. Kalau mereka naik jadi presiden pun, mereka adalah presiden Melayu. Bukan presiden Melayu Arab, bukan presiden Melayu India, tapi Melayu. Tak ada lagi kaitan dengan negara asal mereka. Apa yang berlaku sekarang ini, ialah ada orang yang sementara nak jadi warga negara sini, tetapi nak kekal identiti mereka dengan negara asal mereka. Mereka nak guna bahasa mereka, budaya mereka, sekolah mereka, mereka semuanya dikaitkan dengan negara asal mereka. Kalau mereka dikaitkan dengan negara asal mereka, mereka tidak boleh kata 100% mereka orang Melayu. Mereka tak nak dikenali sebagai orang Melayu. Sebaliknya ada orang India, orang Arab yang kita panggil Melayu. Mereka mungkin nama Said itu dan sebagainya, tapi mereka adalah Melayu. Kalau orang yang baru ini nak jadi Melayu, boleh. Tapi dia kenalah lupa bahasa dia, lupa budaya dia. Tapi mereka tak nak. Mereka nak bukan saja itu. Mereka nak tukar
negeri Melayu ini, tanah Melayu ini sebagai negara berbilang kaum. Jadi nak tukar identiti kita daripada identiti Melayu kepada identiti berbagai kaum. Ini bermakna mereka sudah menjajah kita. Mereka sudah ambil negara kita dan dijadikan negara mereka. Bukan melalui perang, melalui pertukaran tafsiran siapa yang menjadi identiti negara kita. Sebab itu saya tak bersetuju sama sekali kalau nak dikatakan negara ini negara berbilang kaum. Penduduk memang berbilang kaum, tetapi bukan mereka semua memiliki negara kita. Ada yang memiliki, tapi kebanyakan mereka tidak memiliki negara kita dan tidak berhak untuk menukar perlembagaan daripada tanah Melayu menjadi tanah berbilang kaum. Ini bermakna bahawa agama Islam sebagai agama rasmi pun ditukar menjadi sekular, iaitu sama dengan agama-agama lain, tak ada identiti kaitan dengan bangsa orang Melayu. Dan banyak lagi. Dan sekarang ini sampai kita tak boleh nak sebut bangsa kita. Tidak boleh pertahankan kedudukan kita. Kita nak pertahankan orang Melayu. Oke teman-teman, telah kita saksikan bersama-sama salah satu statement dari mantan Perdana Menteri Malaysia Dr. Mahathir Mohamad yang menyatakan bahwa Malaysia ini, negara Malaysia ini adalah negara Melayu atau milik orang Melayu, ya bisa dikatakan seperti itu. Jadi Malaysia ini adalah Melayu, milik Melayu, yang lainnya tidak punya, ya teman-teman. Jadi kalau orang China, India, mungkin Sabah, Sarawak yang agamanya non-Muslim itu mungkin statusnya warga negara Malaysia, tetapi hakikatnya dia itu bukan negara milik mereka, karena negara Malaysia ini milik Melayu menurut Mahathir Mohamad, mantan Perdana Menteri gitu. Tapi anehnya begini, mantan Perdana Menteri ini tidak mampu menghapus sekolah vernakuler. Dia mau sombong, cuma kalah kuasa, karena yang menguasai ekonomi yang ada di Malaysia ini China dan India. Dan India dan China ini punya sekolah sendiri, namanya sekolah vernakuler. India ya India, pakai bahasa India. China ya China, pakai bahasa China. Melayu nggak terlalu dipakai. Orang Melayu ya pakai bahasa Melayu. Jadi satu negara ada 3 bangsa. Tapi Mahathir Mohamad tidak setuju. Satu negara berbilang kaum itu tidak masalah. Tapi kalau satu negara ada 3 bangsa, dia nggak mau. Inginnya satu bangsa ya satu bangsa ya satu negara ya satu bangsa. Ya, yang dimaksud adalah ya bangsanya Malaysia ini bangsanya ya harusnya orang Melayu kan gitu. Karena untuk menjadi seorang Melayu itu ya mudah-mudah gampang ya teman-teman. Simple. Ingin menjadi Melayu itu yang penting satu, berbahasa Melayu, beradat istiadat Melayu, busana Melayu maksudnya, beragama Islam. Jadi orang China dan India ini kalau ingin menjadi orang Melayu tinggal pindah agama, pakai bahasa Melayu, pakai pakaian adat istiadat Melayu, itu otomatis menjadi Melayu. Misalkan China dan India ini jumlahnya 10 juta. Kalau 10 juta ini China dan India pindah agama Islam, pakai bahasa Melayu, pakai adat istiadat Melayu, otomatis menjadi Melayu. Sekarang Melayu di Malaysia itu 19 juta. Total warga negara 32 juta. Kalau semuanya China dan India ini berpindah agama, berbahasa Melayu, otomatis etnik Melayu yang sekarang jumlahnya 19 juta menjadi 32 juta. Simple gitu. Malah masalahnya ya nggak mau lah, ngapain. Masalah China dan India ini kaum besar. Penduduk China saja totalnya 1,5 miliar. Dia nggak mau lah, bangsa besar kok mau dimelayukan, ya nggak mau. Begitu juga dengan India, nggak mau, dia juga bangsa yang besar. Total populasinya aja sudah 1,5 miliar lebih. Mana mau dia ngikutin minoritas 19 juta, ngapain gitu. Sabah Sarawak itu kan bumi Borneo, tanah Borneo. Ini kalau Malaysia mengatakan ini tanah Melayu, bayangkan. Tanah Borneo menjadi tanah Melayu. Ya masalah orang Borneo, orang Sabah Sarawak gak mau gitu loh, ngapain. Kalau di Indonesia nggak mau, ini cacat logika ya.
Malaysia ini tanah Melayu, itu perjanjiannya ada. Tanah Melayu. Masalahnya Sabah Sarawak ini tanah Melayu apa bukan? Kalau iya ya nggak masalah, gabung Malaysia nggak masalah kan tanah Melayu. Tapi kalau bukan tanah Melayu atau apalagi tanah Borneo harusnya nggak mau. Ini kalau mau mikir. Jelas-jelas tanah Borneo Sabah Sarawak ini kok menjadi tanah Melayu. Inilah yang dinamakan di luar nurul. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silakan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Cukup sekian video dari saya. Apabila ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.